Okay, badal. Rebus badal ayam. Badal ayam dah masak. Ini rupa dia. Sambal dengan kobis. Kobis mentah. Yes, put it there. Put it there. Thank you. Yeah, put it there. Chili. Okay, just put it there. Jom kita menyambal. Tinggal aku tengok ni. Apa mesti kau tak lepas dah ni? Apa-apa?